Serangan dilakukan pasukan kereta kebal tentera rejim Syria apabila serpihan batu kediaman seorang lelaki yang dibedil melambung ke arah badannya menyebabkan dia lumpuh buat selamanya. Ketika itu, Muhammad Muhsin baru berusia 10 tahun. Selepas beberapa bulan dirawat di Hospital Bandar Idlib, Muhsin dan tiga beradiknya berhijrah melarikan diri keluar dari bumi Syam dan menumpang di tanah sempadan Turki, Syria di Rehanli. Katanya ketika ditemui di Sekolah Pelarian Syria Inisiatif Muslim Care Malaysia Society Muslim Care memaklumkan dia bersyukur dapat keluar daripada kawasan Idlib di Syria. Muhsin antara 25 kanak-kanak orang kurang upaya OKU yang ditempatkan di satu daripada 7 sekolah diuruskan Muslim Care.